Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami pelajar-pelajar dari College Community Tawau. Dalam video ini kami akan menguraikan 4 sumber hukum Islam. Hukum Islam yang pertama ialah Al-Quran. Al-Quran adalah kalam Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW dalam tulisan bahasa Arab dengan perantaraan malaikat Jibril. Al-Quran juga menjadi dalil yang kukuh bagi Nabi Muhammad dalam menyampaikan risalah kerasulan serta hukum-hukum yang wajib dilaksanakan. Al-Quran adalah keimanan yang tersimpul dalam keesaan Allah dan kepercayaan adanya hari pembalasan. Ia juga petunjuk mengenai akhlak yang murni dengan menerangkan norma keagamaan dan tata sila kehidupan yang mesti diikuti dalam kehidupan individu dan bermasyarakat demi kebahagiaan di dunia maupun akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Kulla ini ijtama'atil insu wal jinnu ala ayyatu bimislihi asal qur'ani layatuna bimislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Surah Al-Isra ayat yang ke-88. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya jika sekalian manusia dan jin berhimpun dengan tujuan hendak membuat dan mendatangkan sebanding dengan Al-Quran ini, mereka tidak akan dapat membuat dan mendatangkan yang sebanding dengannya, walaupun mereka membantu sesama sendiri. Seterusnya ialah Al-Hadis sebagai sumber hukum yang kedua. Al-Hadis berfungsi sebagai penguat, sebagai pemberi keterangan, dan membuat hukum baru yang ketentuannya tidak ada di dalam Al-Quran. Hukum-hukum yang ditetapkan oleh Rasulullah Muhammad SAW ada kalanya atas petunjuk ataupun ilham daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan ada kalanya berasal dari ijtihad. Seluruh umat Islam telah berpendapat dan mengakui bahawa sabda, perbuatan dan persetujuan Rasulullah Muhammad SAW adalah sumber hukum Islam yang kedua sesudah Islam. Banyak ayat-ayat di dalam Al-Quran yang memerintahkan untuk mentaati Rasulullah SAW, seperti firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ali Imran ayat 32. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul atiullaha war rasul fa in tawallaw fa innallaha la yuhibbul kafirin. Katakanlah wahai Muhammad, taatlah kamu kepada Allah dan Rasulnya. Oleh itu jika kamu berpaling yang ini menderhaka, maka sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang-orang yang kafir. Seterusnya, sumber hukum Islam yang ketiga yaitu ijma'. Ijma' adalah kesepakatan, yakni kesepakatan para ulama dalam menetapkan suatu hukum dalam agama Islam yang berasaskan Al-Quran dan hadis. Jenis-jenis ijma': ijma' sahabat, ijma' khulafa ar-rasyidin, ijma' syaitan, ijma' ahli Madinah, ijma' ulama kufar. Qiyas merupakan satu kemahiran yang perlu ada dalam diri umat Islam. Dari segi bahasa, qiyas ialah mengukur, membanding dan menyamakan antara dua hal, sama ada dari bentuk fizikal ataupun bentuk abstrak.